Hi, good evening. Just a quick check. Can you hear my voice? Okay, thank you. Can you see my screen? Okay, thank you. So, um, hi, thank you all for coming. Okay, in the meantime, um, sebentar kita tunggu yang lain masuk. Maybe kita boleh get to know each other dulu kan. So, I have prepared a quick poll. So, kat sini kita boleh just nak check the demographic. Okay. Alright. So, for today's session, hari ni kita akan tengok on Flutter, building an app. Today's date is 2nd December, 9 p.m. and will be presented by me, which is Berdezuk. Okay, so nanti along the way kita akan tengok. So for today's agenda, hari ni kita buat macam two-way communication punya session lah. So feel free to open the mic and communicate. So we'll tengok on the background of the mobile application and then introduction to that. Lepas tu component of mobile application and finally before kita wrap up, kita try tengok on Flutter installation. So a little bit about me. I'm currently a final year student in Intelligent System Engineering, UiTM. So I'm currently living in Shah Alam. My area of interest is mobile application, computer vision and data analytics. And you can connect with me via LinkedIn. So I've attached my LinkedIn. So this is background about me. Okay. And then you can call me Zoop. So let's get to know about you dulu. Okay, so before we proceed, kita buat macam polling session dulu lah. Kenal-kenal dulu. So maybe the degree of today's session is depending on my participants juga actually. So dekat dalam Discord akan ada Discord dekat event hall dia ada chat punya section. So dekat situ saya ada prepare a little macam a comment. So kat situ kita boleh buat reaction lah. So for example, if you're familiar with Discord, then mungkin boleh letak number 1. Okay, something like that. Okay. So ini kita, just want to kita warm up dulu lah before kita start. Okay, so I prepare several questions juga. Kita go through dulu sikit-sikit. Alright. So, more about you. Okay, so kita tengok next. Macam biasa. Letak 1. Okay, alright, 2. How many students kat sini? Okay. Next, do you have any programming experience? Okay, nice. Okay, so last question. Okay, 2. Last question. Okay. Okay, hi all. Thank you for coming. Today kita akan buat sharing session on Flutter. So for those yang baru datang, dekat event hall punya chat section, saya ada buat macam polling session untuk get to know each other dulu lah. So kita punya degree of learning today akan depending on the polling session. So feel free to react, and kalau tak jumpa react button, maybe boleh open mic and share
I'll be happy to ni. Okay, alright. Okay, so kalau tengok dekat polling ni, mostly student, mostly are working, ada few students, and then mostly ada program experience which is good, and um, in terms of Flutter 50-50, ada yang a little bit and ada yang no experience. So which is good. So hari ni kita more to introduction session lah. I guess for those yang mungkin ada experience a little bit, will be a good refresher session for today. So nice to know everybody and thank you for coming juga. Alright, so before we start, maybe kita boleh bagi a general idea of the mobile application. So mobile application is a software that can run on a smartphone devices lah. So there are many type of operating system smartphone. For those you know, macam Android, kita ada iOS untuk iPhone and Harmony OS untuk Huawei. So based on the operating system, untuk setiap operating system dia development dia lain. Macam untuk Android lain, untuk iOS lain, and Harmony OS pun lain juga. So that is the basic idea. So jadi kalau kita tengok, dia ada 3 jenis development of mobile application, which is native, hybrid and cross platform. So for native development, untuk Android, hanya kalau kita develop untuk Android, dia hanya boleh run dekat Android. Kalau kita develop untuk iOS, hanya boleh run dekat iOS. So that is the nature of native punya development. But next kita boleh tengok hybrid. Hybrid is a web app yang dia compile untuk jadi mobile application. So example is macam if you familiar with Ionic and React Native, this is example of a web app application yang boleh run, kita boleh compile dan run dekat mobile application. And then next is the new technology, which is kita panggil cross platform. So cross platform dia utilize a little bit of native punya nature, tapi dia boleh run on multiple operating system. So for example of cross platform punya framework is Flutter. So Flutter punya code kita boleh run dekat mobile, dengan web, dengan native Windows. So for example untuk cross platform, Flutter boleh run kat Android, iOS, kalau web pun boleh juga, and then native macam Windows, Mac OS pun boleh juga. So this is the new technology yang interesting, and the best part is single code tapi kita boleh run kat multiple application. So that's a little bit about Flutter. Okay, so before kita proceed, usually kalau tengok tutorial online semua, dia akan terus proceed buat development. So dia okay, tapi the best part untuk know about Flutter more is kita understand dia punya programming language dia dulu lah. So kalau tengok kat sini, mostly ada programming experience which is good, tapi for a starter, maybe kita boleh get to know the programming language that Flutter use, which is nama dia Dart. So that is the programming language yang kita akan code hari ni. So untuk introduction, kita akan tengok few simple punya examples. Maybe yang ni macam refresher juga lah for those yang ada experience. Introduction to that. So kita akan tengok macam nak buat comments, variables, function, class, array, and then control flow. So the best part about Flutter ni, dia ada banyak sangat tools yang boleh assist kita on the development. So jadi today we will continue with one of the introduction. So this is Dartpad. So Dartpad is tempat yang kita boleh experiment on how to do our testing our code in Dart punya programming language. So I will share this link on Discord punya chat. Okay, so everybody can follow along. Maybe nak try, kita boleh buat together a refresher session. Okay, so let's go a bit further. Okay, so first kali kita go to the basics lah, which is how to make a comment. Okay, so dekat dalam programming language, kita boleh buat comment. So comment ialah benda yang
kita boleh baca as a human programmer, tapi komputer dia tak baca benda ni. So apa-apa line yang dia start dengan double slash, yang ni komputer dia tak akan baca, tapi kita as a user dia boleh baca. Okay. Ini boleh besarkan sikit, better kan. Okay. So this is a command. Okay. So this is example of command. So benda ni kita as programmer kita boleh baca, tapi as a komputer dia tak akan baca line ni. Okay. So dia ada 3 jenis. So this is the first type of command, double slash. And then the second type of command is multi-line command. So multi-line command bentuk dia macam ni. Oh. Okay. So ini multi-line command, so dia boleh buat banyak. Tapi kalau tengok kat sini, Dart dia tak prefer kita guna benda multi-line command ni sebenarnya. Tapi tak apa, ni just for example. And then another one is triple slash 1, 2, 3. Okay. So triple slash ni function dia is for documentation. So let's say kita buat function atau kita buat command yang kita nak programmer lain baca. So preferably kita guna triple line ni. So ini untuk documentation. Oh, orang lain baca. Okay. So this is the first one, how to make comments. Okay, maybe kita boleh ini boleh buang dulu. Okay, so next is how to make a variable in Dart. Okay, variable. So apa ni variable? Variable ialah satu untuk bayangan lah. Ada satu kotak yang kita boleh simpan nilai dalam tu. Okay, so how to declare a variable? Macam ni kita nak buat kotak ni is mula kita letak var, and then kita boleh letak apa-apa nama. So contohnya name, and then so this is example of a variable. Okay, okay, kalau kita nak display variable ni, kita boleh buat print name. Okay, it's okay. Sekejap, ini dia tak nak lagi. Okay, print name. Sekejap sorry. Okay, so kalau tengok sini dia ada error kan. Okay, error ni maksud dia adalah dia mencari satu function. Nama function dia main. So sekejap kita letak dulu. So print name ni kita letak kat sini. Right. Saya akan keluar nama kat sini. Okay. Print name main ni dia macam untuk programming language, apa-apa function, apa-apa bila dia nak run, dia akan cari main ni. So mungkin kita boleh letak comment kat sini. So komputer dia akan cari main ni. Dia cari main untuk run. Okay, dia akan cari main ni untuk run. So dalam ni, apa-apa yang berlaku dalam main ni, dia akan run dia. So contohnya kita buat tadi. So ni first tutorial 1 variable. Okay, so variable first kali dia akan buat name ni. So name, komputer dia akan cari main, and then dia akan run. Okay, this is the first form of variable declaration. Okay, tapi kalau in Flutter dia ada banyak jenis data type. So bila kita guna var ni, dia generate. So dia tak tahu data ni jenis apa yang kita simpan dalam ni. So contohnya name yang sama kita boleh letak 1, tapi dia akan marah sebenarnya. Yes, sebab kita dah declare dia 1, and then kita tak boleh guna dia lagi sekali. Okay.
So Flutter punya Dart punya style, dia prefer kita untuk bagi dia declarative type. So for example, yang ni kita boleh letak as string. Okay, ini antara style Flutter, dia string. So kalau kita nak declare a number, so kita boleh guna ada numbers punya data type. So let's create another one. Number. So bila kita print kat sini, okay, jangan lupa semicolon. And then zoom 1. So this is variable declaration in Flutter. So next is kita akan tengok macam mana nak buat function. So function pula, function. Okay, apa benda ni function kan? So function ialah satu proses instruction untuk kita buat satu proses. So sebagai contoh, kita nak tambah 2 nombor. Okay, kita nak tambah 2 nombor. So let's say ada number 1 and then number equals 2. Okay, so kita nak sumkan nombor ni sama dengan say number 2 dan number 1. Okay, so let's say kita nak buat summation of two number. So usually kalau kita nak buat summation of two number, kita boleh buat something like this lah. So number 1, number 2. Okay. And then kalau kita print sum, kita akan dapat a number which is 3. Okay, so 1 tambah 2, sum dia dapat 3. Okay, tapi let's say lah kita nak tambah banyak nombor tu, function ni kita nak compile benda ni supaya dia boleh jadi something yang lebih mudah. So fungsi function, kita boleh tengok lah. Untuk declare a function, kita buat nama function. So let's say sum to number. So ni kita boleh letak kat dalam dia. So cara nak buat function ialah kita letak satu nama, and then kita buka kurungan, lepas tu buka curly braces ni, and then tutup curly braces. And then kita boleh buat apa-apa proses dalam ni. So let's say like function ni, proses dia ialah kita nak tambah 2 nombor. So nombor 1 dengan nombor 2 letak kat dalam ni. And then function dia ada satu lagi statement, nama dia return. So return ni maksudnya dia akan pulangkan balik nombor tu. Okay, so jadi inilah cara untuk declare sebuah function lah. So mula kita letak nama dia, kita letak kurungan, curly braces, kita buat proses kat dalam dia, dan kita akan menghasilkan output which is sum. So jadi sum ni kita buat return. Alright, so ataupun kita mungkin boleh print dulu. Okay, kita nak tengok macam mana function ni jadi. Okay, so dekat dalam ni macam tadi kita panggil sum macam ni. So sekarang kita boleh panggil function terus. So sum to number. Alright, so run, dan kita akan dapat sama 3. So yang ni kita boleh ubah. So let's say kalau ubah jadi 4, dan kita akan dapat 6.
Okay. So ini adalah first type of function lah. Function yang ni kita panggil function without parameter ataupun generic function lah. Function without parameter. Okay. So ada juga function with parameter. Okay. Mesti tertanya apa tu parameter kan. So parameter ialah function with parameter. Parameter ni apabila kita nak pass input dekat dalam function ni. So kita buat function yang sama, tapi kali ni kita buat pakai parameter. So contoh sum two numbers with parameter. Panjang pula parameter. Okay. So kat sini instead of kita declare dekat dalam function ni, kita boleh letak dekat luar. So let's do that. Sini contoh letak kat luar. Okay, so kat sini dia akan ada parameter dia. Okay, parameter. So dekat dalam ni kita buat proses dia. So, dekat dalam ni and then let's do print. Okay, so sekarang ni kita tengok comparison Untuk yang function yang first ni 4 tambah 2 kita buat proses dan kita print output dia. Okay, untuk function with parameter kita bagi tahu input dia, which is variable ni 4 tambah 2 juga, and then kita buat proses kat dalam ni and then kita print. So jadi untuk tengok difference dia ialah bila kat dalam ni dia yang first one dia dalam kurungan ni kosong, tapi yang the second one kita boleh letak parameter. So contohnya letak kat sini. So contoh kita pass nombor 1, pass nombor 2, letak braces. Okay. Bila kita run dapat 2 output. Okay. So jadi output yang pertama ni 6, which is daripada function yang ni, dan second is function with parameter. Kita pass nombor 1 dengan nombor 2. So nombor 1 akan pergi kat sini, nombor 2 akan pergi kat sini, and then nombor 1 dia akan hantar ke sini, nombor 2 dia akan hantar ke sini. So dia buat operasi tambah, dia simpan kat sini, and then dia print. So 3. So usually function with parameter ni untuk kita passing input ke dalam function tu dan kita displaykan dia. Okay, so this is another sample of function. Alright, and then ada juga function yang kita boleh buat one-liner punya function. Okay, one-liner punya function. Okay, ada yang familiar dengan programming language, okay, dia familiar with this approach juga. So cara untuk buat one-liner function is let's say kita buat satu function sama juga operasi, mungkin kali ni kita nak buat print je. So print, let's say kita bagi nama function contoh display name. Display name. So okay, kalau one-liner punya function usually kalau untuk one-liner function dia buka kurungan, tadi kita hantar parameter kan, tapi kalau one-liner dia almost the same, tapi dia buka lagi kurungan dalam ni. So kita boleh letak macam ni, and then ni kita nak buat print.
JavaScript. Alright. So I tak lagi. Inspector. Tamat. Sudah selesai. Okey. Dia sikit. Oh, dia tak nak tu. Kita pun never mind. Okay, so tak apa. So, yang penting, so far first is the generate function tadi. And then second is permission with parameter. Okay, so next, oh ada orang message. Maaf nak tanya recording ada tak ya? Okay, session ni ada recording. Nanti saya akan share dekat Suhaila. Mungkin nanti dia akan share, dia akan upload dekat YouTube Digital Tribe. Okay, nanti later at the end of the session kita akan bagi. Okay. So, this is sample of function dengan variable. Okay, next is kita nak tengok class. Okay. So, apa pula class? Class ialah satu, kalau nak bayangan dia class ialah satu macam kotak. So, dalam kotak tu ada banyak function. Okay. So, class punya declaration yang ni kita boleh buang dulu. Okay, so nampak kemas sikit kan? Okay. So, nak declare, dulu apa? Okay, declare class. First, kita bagi tahu kita nak buat sebuah class. So, let's say dalam class ni kita nak buat class matematik. So, akan ada banyak function matematik dalamnya. So, maths. Okay, cara buat class macam ni. Class, lepas tu nama class. So, maths. So, dalam ni dia akan ada banyak function. So, jadi let's do that. Mungkin first one is kita nak buat sum. Okay, macam tadi ada parameter kan. Kita buat num1 and then num2. Okay, so kat sini kita buat total sama dengan plus 6. Okay. So ini tak perlu kat sini. So ni contoh. So kita boleh buat kelas lagi dalam kita boleh buat function lagi dalam kelas ni. So contoh kita nak buat minus num1 num2. Okay, apa? Total dengan total. So kalau kita tengok kat sini, dia boleh terima dalam satu kelas kita boleh ada banyak function. So cara untuk kita panggil function ni ialah okay. Cuma before kita proceed ada lagi satu kita tertinggal. Okay. Untuk sebuah function dia mesti ada constructor. So apa tu constructor? Okay. Macam function main ni, bila program ni run, komputer dia akan baca semua line ni. Tapi apa yang dia akan cari ialah, pertama sekali dia akan cari main. So apa-apa yang ada dalam main ni dia akan run dulu. Okay. So contoh kita nak tengok. So let's do print. Masuk sini. Contohlah kita nak tengok. Tengok. Bila kita run, okay, walaupun kat sini ada print, kat sini ada print, tapi dia tak akan run yang ni. Dia akan pergi, dia akan cari main, baru dia run. Okay, so masuk sini.
So kalau untuk kelas pula, kita macam function tadi, kita kena buat function call. So kalau untuk kelas, kita boleh buat function call juga. So cara nak buat function call untuk kelas ialah pertama sekali kita kena bagi tahu dulu kat komputer. Okey, komputer, sekarang ni kita nak guna kelas maths ni. So mula kita bagi tahu, okey, bila kita nak panggil dia, kita boleh buat ada beberapa cara juga sebenarnya. Satu is macam ni, maths.sum 1 2. Oh, okey. Kita tak suka cara ni. Sekejap kita tukar. Kita tak mahu cara ni. Sekejap. Okey. Kita buat satu, nak cara panggil dia, kita buat macam ni. Maths sama dengan maths. Alright. So, bila kita dah declare maths ni, baru kita boleh guna dia. Maths.sum 1 2. So ini cara yang proper dah. Okay, so bila kita run, okay, so, kalau kita tengok sekarang ni, apa yang dah berlaku ialah mula-mula komputer dia akan cari main, and then dia akan print masuk sini. Lepas tu baru dia baca line kedua yang dalam main ni. So kita bagi tahu dia, okay, sekarang ni kita nak buat satu variable, nama dia maths. Data type dia nama kelas ni. Maths ialah sebuah maths. Okay. So jadi bila kita dah buat satu data type ni, baru kita boleh panggil function dia. Okay, saya nak guna function ni 1 dan 2. Okay, hantar. So baru dia akan buat operasi kat sini. So next mungkin kita boleh tengok maths.minus 1 2 pun boleh juga. Okay. 3. Okay. Betul. Alright. So ini antara kelebihan function. So function dan class. Okay. So next maybe kita boleh introduce kepada, kita tengok balik dia punya ni. So class, array. Okay. So tapi before kita tengok next, kelas juga, dalam satu kelas ni juga, selain dia ada function, dia juga boleh ada variable. Okay. Macam tu kan. So variable dia macam ni. Variable. So let's say kita buat var num1 sama dengan okay, let's do num3 sama dengan 5. Okay. So dalam kelas ni ada variable nama num3, nilai dia 5. So nilai num3 ni kita boleh guna dalam mana-mana yang ada dalam kelas yang sama. So contohnya saya nak letak kat sini num3. Okay. So bila kita run, nanti dia akan ada dekat dalam ni. Okay. So 1 tambah 2 tambah 8. Okay, dapat 5. Alright. So itu cara untuk kita buat kelas. Okay. So jadi next kita nak tengok array. Okay. Array. Tapi before boleh. Okay. So array, ini kita clear out dah. Okay. Alright. Next is array. So array pun sama juga. Okay, kita boleh buat dekat array. Okay. Konsep array pula ialah dalam satu variable kita boleh simpan banyak nilai. So itu the idea of array. So contohnya yang ni bukan array. So yang ni saya buat num sama dengan 1.
yang ni maksud dia adalah nilai satu ni kita simpan dalam variable num. So jadi bila kita print num, dia ada satu nilai je, which is 1. Tak keluar. Okay, saya akan close satu. Kalau array pula, kita boleh buat dia satu variable tapi dia boleh simpan banyak nilai. So nak array, so contoh kita nak buat dia banyak nilai. Alright. So bila kita print kat dalam ni, dia akan keluar macam ni. Okay. So dalam kotak ni dia akan simpan banyak nilai. So ini adalah array. So array juga selain daripada nombor, dia boleh simpan benda data type yang lain. Contohnya macam string, macam kita nak simpan kan. Okay, contoh Ali okay, dan bila kita print, so kita akan dapat banyak nilai. Okay, so itu adalah array. Tak apa, nanti kita akan tengok further. So ini general idea dulu, how to do an array, just a refresher. Okay, and then next kita ada dalam Dart juga kita ada map. So apa tu map? var boleh store semua data type ke? Yes, var dia boleh store semua data type. Kalau kita nak specify dia to a specific data type, kita kena declare dia something like this. Okay. Contohnya string. Okay, string name array. Okay, jom kita tukar. Okay, kita tukar yang ni jadi string. So maksud kita beritahu dia, okay, data dalam array ni mesti string saja. So ni string. Kita nak tahu dia data type dia adalah string. Okay, kita try run. Dia marah. Oh, list string. Sorry. Tinggal. Oh, okay. So apa kita buat ialah kita beritahu dia list akan release. Kita nak okay, sekejap we'll get back to this. Tapi usually dia boleh je. Okay, ni kita comment sekejap, nanti tengok balik. Tapi usually dia boleh. Tapi kalau yang var, dia boleh store semua data type. Yes. Kalau kita nak specify dia, dia ada cara dia. Tapi nanti kita tengok balik. So kita dah tengok. So far kita review balik. Tadi kita dah tengok variable, comment, function, class, and then dengan array. Okay. So alright. So next is kita nak tengok lagi satu komponen dalam that, which is control flow. So apa ni control flow? Control flow ialah macam mana kita nak design logic untuk kita punya application. So control flow, one of the common control flow is kita panggil if else statement.
So if else statement bentuk dia macam okay. So contoh kita ada dua nombor. So bar 6 nombor sama dengan 1, 6 sama dengan 2. So jadi if else statement dia punya bentuk dia macam if and then buka kurungan. Macam lebih kurang function tapi dia memang khas untuk ni. So contoh kita tengok kalau 61 lagi besar dari 62. Okay, and then kat dalam ni buat print yes. Okay, so yang ni if else statement ni antaranya kita nak buat macam logik. So kalau 61 lagi besar dari 62 dan dia akan jalan yang ni. Tapi kalau tak, so kita nak buat kemungkinan yang lain kan. So else. Kalau nak buat kemungkinan lain kita guna else. So print no. Okay, contoh. Okay, bila run. Kena restart kot. Dan ada ni. Okay. Okay. So macam ni jap dia akan check 61 ni lagi besar tak dari 62. Kalau lagi besar then dia akan jalan yang ni. Tapi kalau selain daripada ni dia akan jalan yang ni. So untuk our case dia keluar no, which is no. Tapi dia boleh buat banyak statement. So contohnya kita buat lagi satu var 63 sama dengan 3. Okay. So contoh kita nak buat okay, adakah nombor 1 lagi besar daripada nombor 2? Kalau tak, masuk sini. Okay, so kita tukar sikit lah, bagi dia cantik sikit. Okay. Yang ni adalah konsep if else. So ini adalah first control flow. Control flow if else. Okay. And then dia juga ada lagi satu version of control flow yang kita akan tengok, which is nested if. So nested if. So nested if ni dia if dalam if. So contohnya kalau operasi ni berjaya dan kita buat lagi satu if. Contohnya if 62 greater than 63. Dia akan masuk sini. Okay. Else no. Okay. So kita tengok nested if ialah dia if statement dalam if statement. So itu konsep nested if. So sekarang ni kita nak check kalau 61 lagi besar atau 62 lagi besar, dan mula dia akan check yang ni. Kalau operasi ni berjaya, dia akan buat yang ni pula. Okay, so kalau kita run, kita akan dapat yes. Yes. So mula dia akan check yang ni, lepas tu baru dia akan check yang ni, baru akan keluar kat sini. Okay, so itu nested if. Dan kita juga boleh buat conditional if. Maksudnya ada banyak if statement. So cara dia ialah
first if else. So ni kita tak boleh lah print. Yes. Okay. Dia lagi satu kita panggil else if. Num1 greater than num3 then print. So else. Alright. Okay, so ini kita panggil, contoh kita boleh masuk condition 1. Sekarang kita tengok masuk condition 2. Ada kat sini masuk condition 3. Okay. So run. Okay. So apa dia akan buat ialah, first komputer dia akan baca line yang pertama ni. Dia akan check num1 ni lagi besar tak dari num2. Okay. Kalau betul, dia akan keluar yang ni. Okay, jom kita ubah sikit. Let's say num1 ni lagi kecil daripada num2. Dan okay. Okay, so apa dia buat ialah mula dia check num1 ni besar tak? Okay, tak. Lepas tu dia akan check yang kedua pula. Num1 ni lagi besar tak dari 3? So, kalau betul, dia akan masuk sini. Tapi in our case tak betul lah. So dia akan keluar else. Okay, so jadi kalau kita ubah ni, contoh ada 0. Okay, dia akan masuk condition 2. Sebab dia akan check, dia akan lalu satu-satu. So ini ialah multiple if punya statement. Okay, so this is one of the control flow. And another form of control flow is kita panggil for loop. Okay, yang ni best case sebenarnya. Okay, looping. Alright. Okay, cara untuk buat looping ialah so cara nak buat looping, kita tulis for. Lepas tu dan kita buat condition. Contoh integer 1 sama dengan 0, 1 5 plus. Okay. So kat sini print I. Alright. So ini adalah structure untuk buat for punya loop. So structure dia mula kita declare satu variable in I sama dengan 0. Kadang-kadang kalau for loop ni kita declare variable. Lepas tu kita buat checking macam if tadi. If I lagi kecil daripada 5, okay, kalau betul dia akan buat I++, dia akan tambah nilai I tu dan dia akan masuk dalam operasi ni. So dalam ni our case is print lah. Okay, so bila kita run, dia akan keluar 0, 1, 2, 3, 4. So apa yang berlaku ialah mula dia lalu kat sini, dia tengok okay, I sama dengan 0. Okay, lepas tu dia check I ni lagi kecil daripada 5 tak? Okay, kalau lagi kecil, betul, dia akan buat operasi dalam ni. So dia akan print I. So tadi I kita 0 kan? Okay, dia dah print. So sebab tu keluar 0 kat sini. Okay, lepas tu apa dia akan buat ialah dia akan buat I++. So I++ ni ialah nilai I tambah dengan 1. So sekarang I sama nilai dia sudah jadi 1. So dia akan check lagi sekali, 1 ni lagi kecil daripada 5 tak? Kalau betul, dia akan print. Okay. So untuk bagi nampak apa itu function I++, kita buat satu variable. So contoh kita buat satu variable. Okay. So sekarang ni contoh kita bagi variable nama X. So sekarang X sama dengan 0. So kat sini kita buat print X.
nanti oh alamak dia kacau. Okay, so sekarang X nilai dia ialah kosong. Lepas tu kita buat print juga, tapi kita buat X plus plus. So sekarang nilai dia akan jadi oh okey. Okey, jangan dia tak nampak. X sama dengan X plus plus. Jadi okey. Tapi konsep X kat sini dia dah explain. Dia nak macam ni sebenarnya. Okey. So yang ni okay, jadi satu this X plus plus. Okay, operasi ni sama dengan X plus plus. So ini sama apa yang dia buat ni. Okay, cuma ini adalah notation dia. Dia akan jadi sekarang ni print satu, print ni. Okay, another interesting thing about print ni juga ialah kita boleh buat boleh letak macam tag. So contohnya kita boleh combine dengan string. So contoh kat sini kita boleh nilai X. Oh. Oh, okay. Sorry. Flutter dia nak macam ni. Okay. Sorry, tadi tu JavaScript. X. Okay. So, kat sini kita tengok kita boleh combine dalam satu print statement tu, kita boleh combine string dengan variable. So, cara nak letak variable dalam kalau combine dengan string ialah kita buka string tu, kita letak $sign ni and then kita letak X. So, nanti dia boleh combine macam ni. Nilai X sama 1. Okay. So, tu another general idea on how to make print statement. Okay. So, okay. Sekarang tadi kita ada belajar macam nak buat array, which is 6 array, 1, 2, 3. So, sekarang macam kita nak make use dia dengan ataupun nak integrate dengan loop ni. Okay. So, another thing to note about that is everything is an object atau everything is a class lah. So, bila konsep dia tu, kita boleh guna function sekali dengan array. So, contohnya kita letak dot length. Sekali kat sini, dia ada banyak function. So, function ni kita boleh guna sekali. Dia bila kita declare dia as an array, dia boleh gunakan sekali. So, contohnya basic one is length. Okay, so kat sini kita print. Dan kita buat ayat sikit lah, 4 style lah. Panjang array. Okay, dan tutup ni. Panjang array, okay. Array.length. Run. Okay. So dia akan keluar 3. So 3 ni ialah semua elemen dalam berapa banyak elemen yang ada dalam array ni. So kat sini ada 3 kan. Okay. So itu satu. Mungkin kita nak try yang lain pula. Kita boleh tengok length.reverse reverse array. Okay. Oh, reverse. So run. So ni dia akan terbalikkan and so on lah. Alright. So mungkin kita tanya macam mana kalau kita nak panggil satu je elemen dalam array ni. Mungkin kita nak panggil nombor 2 je pun boleh.
So cara dia ialah kita letak square bracket. Okay, panggil satu elemen. Okay, so cara dia 6 array. And then kalau in computers dia start index dia dengan kosong. So jadi yang pertama ni elemen pertama ialah 0. Kalau kita tulis 0 kat sini, and then nanti dia akan keluar nombor 1. Nombor 1. Okay, kalau kita panggil 1, dan dia akan keluar nombor 2. Okay. So ini cara nak panggil satu array. So kalau kita nak integrate dengan for loop tadi, okay. So contoh kita buat for loop in I sama dengan 0. Okay. So I, let's say less than 6 array dot length, then plus plus. Okay. So print 6 array I. Okay, so ni kita boleh comment je. Okay, so kalau kita tengok kat sini, apa yang kita cuba buat ialah first kita buat satu for loop. So for loop ni kita declare satu variable I, which is nilai dia kosong. Lepas tu kita check, adakah kosong ni lagi kecil daripada panjang array ni. So macam tadi, panjang array kita dapat 3 kan. So kalau lagi kecil, buat operasi kat dalam ni, which is print 6 array nilai I. So nilai I ni adalah kosong ni lah. So dia akan ganti kat sini. So lepas dah siap operasi ni, dia akan naik atas balik I++, and then dia akan ulang. So adakah lagi kecil, and so on, so on. So kalau kita run, akan jadi check. Okay, so 1, 2, 3. So nilai ni semua dia akan keluarkan satu-satu nilai dalam array ni. Okay, so far okay ke? Am I going too fast? Okay, alright. So itu dah basic idea untuk array Dart punya programming language lah. So this is just a brief macam mana how to do this and do that. Okay, so now kita nak tengok yang the real deal, which is Flutter. So the best part about Dartpad ni juga is kita boleh test kita punya Flutter punya application. So in order to do that is new pad kat sini. So yang ni in this case kita choose Flutter. So dia akan bagi a sample Flutter punya application. So ni kita boleh try run. Okay. Dia boleh run. Okay. Alright. So ini a very barebone punya Flutter application lah. So yang apa application ni buat adalah dia akan display perkataan hello world. Okay, so before kita proceed, kita try go through dulu apa satu-satu elemen yang ada dalam this Flutter punya application. Okay, so first kali kalau kita tengok dia akan buat import statement material.dat. So this is standard. Maksudnya kita akan guna material punya dat punya class. Okay, dalam tu dia buat satu color which is dark blue, and then yang ni dia buat hex color untuk background, hex color untuk color dark blue tadi. Okay, lepas tu kita akan jumpa main. Okay, sama juga macam tadi, apa-apa sekalipun dia akan cari main dulu dan dia akan buat proses yang ada dalam main. So in this case proses yang ada dalam main ialah run my app. Okay, so dia akan kita panggil kelas ni my app. Okay, so dalam kelas ni
dia akan ada dua, which is dia akan panggil kelas ni lah, which is my app. Kalau kita tengok dia ada extend stateless widget. Okay, nanti kita go through konsep widget ni. Tapi for now, just bear with me. Kita tengok one by one dulu apa yang berlaku sebenarnya dalam Flutter punya komponen ni. Okay, so kat dalam ni dia panggil satu function override, which is build context. So dalam apa-apa function Flutter punya program, dia akan ada build context ni. And then dia akan return a material app. Yang ni sebab tadi kita panggil material punya class kat atas ni. Okay, so and then dia specify theme, scaffold, background color, and then debug checker false. Okay, yang ni tak apa. Okay, then next is home. So home dia akan buat satu scaffold, and then dalam tu ada body. So body ni dia nak align center. Lepas tu child. So child is my widget. Okay, my widget ni adalah sebuah kelas stateless juga. So dia akan panggil kelas ni lah. Kelas ni stateless juga. Okay, and then widget dia, and then dia akan buat satu text which is hello world. So agak panjang, tapi this is a flow of the Flutter punya application. Okay, so dalam Flutter kita ada dua jenis widget. Satu is stateless widget dan satu lagi stateful widget. So untuk bagi bayangan, kita buat another function lah kat sini. Another class which is a type of stateful. Okay, my widget stateful. So kalau kat sini instead of stateless, dia ada stateful. Okay, so apa beza stateless dengan marah. Okay, tak apa, nevermind. Apa beza stateless dengan stateful? Okay, beza dia ialah stateless ialah widget yang takkan berlaku apa-apa perubahan sepanjang program tu run. Okay, stateful pula dia akan adaptive to changes yang berlaku dalam program tu lah. Okay, so usually stateless widget kita akan buat untuk benda-benda macam text, macam ni hello world. Okay, and then stateful ni pula mungkin kita akan buat untuk, mungkin boleh untuk text juga, tapi text yang akan ada perubahan. Okay, in order to look into that, saya ada kat sini ada juga example yang kita boleh go through together, which is boleh tengok yang counter punya example. Okay, so yang ni kita tengah di run. Okay. Okay. So yang ni kita boleh try tengok macam mana pembezaan antara stateful dengan stateless punya widget. Okay. So dalam Flutter everything is a widget. So dalam kata lain, yang atas ni warna biru ni satu widget, yang warna putih ni satu widget, yang bulat kat bawah ni satu widget, yang teks ni satu widget, yang nombor kat sini pun satu widget. Okay. So itu dia punya basic idea of the ni lah. Okay, tapi dia akan compile dan semua ni duduk dalam satu widget yang sama. Okay, untuk dapatkan bayangan dia, kat sini widget build material app. So material app ni adalah sebuah widget. Okay, dalam dia ada lagi satu widget, nama dia my homepage. Okay, dalam my homepage ni, kat sini kita nampak dia adalah sejenis stateful widget. Okay, dalam dia, dan dia akan handle state lah. Okay, so sekarang kita nak tengok on the state management. Okay, bila kita nak, okay, mungkin untuk dapatkan bayangan lagi, kita boleh try run benda ni. So apa software ni buat ialah, apa program ni buat ialah, every time kita klik button kat sini, nombor tu akan berubah. Okay, so ini kita tengok apa yang dia boleh buat, dan sekarang kita nak tengok apa yang berlaku untuk coding punya level. So dalam satu application, dia akan start dengan satu widget, which is kali ni, okay, sekarang my app.
So my app ni ialah sejenis stateless widget. Maksudnya my app ni dia tak akan berubah sepanjang program ni. Tapi dalam tu akan ada lagi satu widget, material app. So dalam ni dia ada lagi satu widget which is homepage. So homepage kita ni stateful. So stateful maksudnya dia akan terima sebarang perubahan yang berlaku. Okay. So bila kita cakap dia akan terima perubahan, maksudnya kita kena bagi tahu dekat Flutter, okay, yang ni dia akan berubah sepanjang program. So in order to do that is kita bagi tahu dia, okay, create state. Ini adalah predefined function untuk bagi tahu, okay, function homepage ni dia akan menerima sebarang perubahan. Okay. So and then so untuk bagi tahu dia akan menerima perubahan ni ialah kita akan ada satu lagi kelas yang akan handle perubahan tu. So usually convention dia ialah dia akan bagi nama sama dengan nama kelas tapi tambah state kat belakang. So bila kita declare kelas tu is my homepage extend state my homepage. Okay, and then so dalam ni kalau kita tengok dia ada satu variable counter, and then dekat dalam increment counter ni dia ada satu function set state. So set state ni akan bagi tahu dia, oh okay, dia akan buat perubahan, and then perubahan tu kita display kat sini. Okay, so yang ni nanti kita bukan get back kat sini, mungkin kita boleh try to do the same application. Mungkin boleh dapat bayangan macam mana state ni berlaku. Tapi before that, kita nak try tengok on widgets dulu. Sebab tadi kita cakap Flutter ni everything is about widgets kan. Okay, so alright. Untuk understand widgets, okay, kita clear ni sekejap. Okay, mungkin kita buat new lah, fresh tab balik. Flutter. Okay. So, widget. Dia, okay. So, kalau ni jangan kita run balik. Okay, the basic idea dia. Alright. So, kat dalam ni tadi, yang ni je kita tak sentuh sangat. Okay, let's say yang ni material app dan body. Okay, home. Home ni dia kita buat satu scaffold center my widget. Okay, so kat sini dia ada sample widget lah, which is available. Okay, mungkin kita boleh try to do another widget. Okay, contoh kita buat satu, nama dia my name. Okay. Widget. Okay. So ini adalah basic dia. Dan dalam tu kita akan buat satu override method widget dia. Okay, so kat sini kita akan buat satu widget. Nama dia text juga, tapi yang ni kita buat my name. My name is, let's say, okay. So kat sini, alright, dia buat satu function nama my name is Zuk, and then kita boleh panggil kat sini. Okay. So nanti dia akan keluar kat sini. So inilah cara untuk kita buat widget tu. So tapi kita beritahu dia. So mula kita buat satu kelas my name, and then kita bagi tahu dia, okay, kita nak buat satu widget ni, nama dia text. So text dia akan ada tulisan ni my name. So okay, untuk dapatkan lagi bayangan, okay, kita boleh buat macam ni.
Alright, ni kita ambil teks ni, teks ni. Alright, patutnya boleh. Okay, sekarang kita run. Dia bagi tak? Oh, dia tak bagi. Okay, dia tak mau. Okay, so ini adalah first idea of widget lah. So widget ni apa-apa element boleh jadi widget. Okay. So kita contoh let's say kita nak buat banyak nama. Okay. Kita nak buat banyak widget dalam satu Flutter. So dia ada cara dia. Okay, macam in this case kita guna center kan untuk satu. Kalau untuk banyak kita boleh buat lagi satu. Okay, yang ni nama dia intro row. Okay, row. So dalam row ni kita boleh letak banyak widget dalam tu. So contohnya children. Okay, let's letak my name. My name. Contoh kita letak dua. My name dan my name. Okay. So kita run. Nanti dia keluar macam ni. So kat sini dia apa dia buat ialah dia buat satu widget and then dia buat lagi satu widget. Tapi kalau kita tengok dia punya ni macam terlari sikit kan. So kita betulkan sikit. Okay, cara untuk betulkan sikit kita bagi tahu dia alignment dia. Nak buat alignment. Cara nak buat alignment macam ni. Line axis alignment. Okay, so contoh space even. Alright. So we try. So kalau kita row tu dia akan expand. So dia akan spacekan ikut kita punya dimension of the screen. So yang ni responsive lah ni. Okay, so kalau kita tengok ni the idea of widget. So mula kita boleh keluar nama dan kita buat alignment dia. Okay, so ini jenis stateless. Maksudnya widget ni dia tak akan berubah sepanjang application ni kan dia sama je. Okay, so ada lagi satu which is columns. Okay, kita tengok columns juga. So column row column. Okay, let's try to do column. Column. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang ialah kita nak buat satu widget. Dalam tu ada banyak widget. Okay. So dia ni tengok column. Column. Kita bagi children juga. Okay, tapi children dia kita letak row ni. Okay. Ini tambahkan sikit. Macam ni. Children. Okay. So yang ni kita boleh letak lagi. Okay. So kalau kita run ni.
Ah, so kalau tengok sini dia akan keluar. Yang ni apa dia buat adalah dia akan buat column, dan dalam setiap column tu akan ada dua row lah, my name, my name. So that's the idea. So tapi kalau ni kita tengok sekejap, kita mungkin kita boleh ni, apa yang berlaku ialah pertama sekali dia untuk row ni dia akan susun dia dalam row tu. So contoh kat sini ada dua my name, dia akan susun dalam satu row ada dua my name. So kalau kita tambah lagi satu kat atas ni, okay, run. Okay. So dalam satu row tu dia akan susun widget tu macam ni, 1, 2, 3. So kalau yang untuk yang row kedua pula dia akan susun 1, 2. Okay, dan semua ni dalam satu kolom yang sama, which is kolom children. Children ni semua dalam kolom yang sama. Okay. So itu the idea of widget. Maksudnya macam mana widget ni works, and mungkin kita boleh try another widget. So mungkin kita nak tengok button. Okay, so mari kita buat satu lagi kelas. Contoh buat icon. Icon pun best kan. Kita try tengok icon. Okay, my icon. My icon. Icon extend. This widget. So okay, sama macam tadi juga, dia kita nak beritahu dia, okay, kita nak buat satu kelas ni dan kita nak run a widget dalam dia. Then, okay, contoh kita buat icon kan. Icon apa best okay, mungkin kita buat icon star. Icon star. And then kita nak color. Colors. Red. Let's go to 100. Okay. Color, icon. Okay. Tu. Okay. So, yang ni terletak macam ni. Dia punya dalam. Alright. So, yang ni kita buang sekejap. Yang kita ni. Okay. Dia tak ada. Children. Okay, tak apa. Okay. Children. So kita nak try panggil my icon kan. Okay, kita buang kot. Dia nak check. Okay. So kat sini tu bagi my icon. My icon.
then run. Okay. So widget ni dia boleh datang in macam-macam style. So macam tadi kita guna button dan sekarang kita text. So sekarang ni kita guna icon. And next mungkin kita boleh try guna button. Okay, tambah lagi satu. Button. Okay. Button. Black. Okay. So kita tengok. Okay ni dalam dia. Alright. So usually button ni dia akan type dia adalah stateful. Sekejap. Mungkin sorry. Kita pakai flip button kot. So okay, try ni text something like login. And then mungkin color blue. Okay. And then memang button. Oh, dia tekan apa? Okay, sorry. Button. Dia nak press. Color. Okay. And then run. Oh, that try. Alright, sini tak ada error. So, kat sini. Kita try panggil. Okay. So ini example button lah. So ini kalau kita klik, dia tak jadi apa-apa. So mungkin untuk dapatkan lagi satu bayangan, yang ni mungkin kita boleh buat lagi satu button. So something like sign up. Lepas tu
Okay, so macam ni kita tengok dia ada satu lagi button. So ini the idea of widget dan stateless widget. So kalau kita tengok button ni, kita tak boleh buat apa dan dia pun takkan menerima sebarang perubahan bila kita run yang ni. So next is kita nak tengok stateful widget pula. So stateful widget adalah widget yang akan menerima perubahan. So alright, yang ni okay, yang ni kita clear up dulu. Okay. So tadi kita dah tengok macam mana stateless widget function. Now kita nak tengok macam mana stateful widget pula function. Okay, so let's say kita nak buat macam yang counter tadi. Bila kita klik button ni, dia akan count number. So let's say kita buat my text ni. So ada dua, my button and my text. So cara untuk kita buat stateless widget is dia akan ada satu kelas. Kita buat kelas ni, my button extend. So button ni dia akan jadi jenis stateful. Button yes, button extend is button stateless widget. Okay, so dalam ni kita buat override. Okay, so kasi kita nak design satu button. Kita text button and then cara text. Okay, kita buat simbol tambah macam tadi. Simbol tambah, lepas tu on press. So kat sini nanti kita akan hantar satu function kat sini. Okay, for now dia error, dia tak apa. Yang ni dia nak ni je. Then button on press. Okay. So patah. Okay, sekarang kita nak buat lagi satu kelas, my text extend stateful widget. So ni kita nak tengok macam mana stateful widget ni function. Okay. So macam kita tak tadi, bila kita nak buat stateful widget, kita kena bagi tahu dia yang text ni kita akan buat dia jadi stateful. So in order to tell Flutter kita nak buat dia jadi stateful ialah kita buat override dulu, dan kita buat kita panggil satu kelas. So kelas ni yang akan bagi tahu okay, dia yang akan handle perubahan state tu nanti. So yang ni kita buat my text create state. Lepas tu dan kita akan bagi dia satu lagi, kita akan create satu state, satu lagi kelas yang akan handle dia punya state. So in this case kita buat nama dia nama yang sama, convention dia, dan kita tambah state kat belakang. Okay, so kita buat kelas tu, text state extend state text. So ini sama macam yang tadi. Okay, so dalam ni kita akan buat satu variable, kita buat nama dia counter. Alright, and then kita akan buat widget ni. So widget dia tak ada lagi.
Okay, so kat sini kita akan buat text and then content dia kita akan panggil counter tadi. Okay, ini return counter. Okay, so yang ni kalau kita run mungkin tak ada error. Okay, so kat sini akan ada dua widget. Satu is button plus dan nombor kosong. So, kalau kat sini tengok dia tekan ni tak jadi apa-apa lah. Dan nombor ni dia depend dengan dia assign ikut variable ni. So jadi ni kalau tukar jadi 1, bila kita run so dia akan keluar 1. So dia akan ikut yang ni lah. So far yang ni masih belum reaktif lagi lah. So jadi cara untuk kita buat dia hidup ialah sekarang ni kita buat satu lagi function. Kita buat satu function ni yang akan hidupkan dia. So cara dia ialah increment counter. Okay, so disebabkan variable counter ni dia akan melalui perubahan atau kita panggil dia stateful. So bila kita nak beritahu dia kita nak ubah state dia, maksudnya kita nak update nilai dia, kita kena buat kita kena bagi function yang ni. So function ni dia special punya function. So dia yang akan handle perubahan state nanti. So set state counter plus plus. So apa yang berlaku ialah every time kita panggil function increment counter ni, dia yang akan bagi tahu okay, tolong update state nilai variable ni. Okay, which is kita buat plus plus. Alright. So bila kita nak panggil dia balik, kita akan pass dekat dalam ni. Instead of on press ni, kita akan buat dia yes, increment counter text. Okay, kita try sekejap. Sini tak boleh. Increment counter. Sini state first widget. State ni lah. Okay. Sekejap ini the context. Oh, dia kena dalam satu state yang sama. Okay. Alright, so cara dia ialah text. Okay, ni kita ubah sikit. So dia akan panggil ni dan dia akan buat ni. So dalam ni akan ada setiap counter. Kita akan build satu row. Okay, sekarang ni spesial ni children. Okay, children. So ni kita akan hantar my button text button
and then kita akan pasal text value dia. Okay, so yang ni alright, kita okay. So yang ni kalau kita klik, kita tambah. Okay, so kita try tengok balik apa yang kita dah buat sebenarnya. So mula-mula the general idea is Flutter punya application dia akan cari main, so untuk dia start dia punya app, and then lepas tu dia kat sini kita panggil my app. Bila my app ni dia adalah jenis stateless, so dalam ni dia akan ada material app. So yang ni based on material.dat ni. So bila kita dah panggil tu, dekat dalam home ni kita ada my tags. So my tags ni ialah sejenis stateful. So bila kita nak assign bila benda tu dia akan jadi reaktif, kita akan guna create state lah. So bila create state ni, kita create lagi satu class. So class ni yang akan handle processing untuk state nanti. So dalam tu, okay, so dalam ni let's say kita buat satu variable nama counter, and then kita buat satu function nama increment counter. So increment counter ni yang akan handle perubahan state nanti. Okay, so lepas tu kita buat dia punya kita akan generate dia punya widget, which is kita buat satu row, dan tu ada text button and text. So text button ni bila kita press, kita akan panggil function increment counter ni. So bila dia panggil function ni, apa dia akan buat ialah dia akan handle perubahan state dan dia akan tambah nombor ni. Okay, dan untuk displaykan balik is kita guna counter. So itulah yang berlaku bila kita run. So dia boleh update. Okay, so itu antara basic idea yang kita dah tengok, which is kalau kita recap balik daripada awal, first kita tengok dat. Okay, kita tengok sini. Kita dah tengok dat tadi. So dalam dat ada comment, variable, function, dan kita tengok class dan control flow macam if else dengan loop. Okay, lepas tu kita tengok components of mobile application, macam state, stateful, stateless dan stateful. Okay, so now kita nak tengok cara untuk install Flutter on devices. So cara untuk install Flutter on devices, Flutter actually dia buat a very simple cara untuk install dia. Okay, kita boleh try tengok Flutter punya Flutter installation. So installation dia memerlukan software macam Android Studio. So jadi yang ni mungkin internet, depends on internet connectivity semua. So jadi yang ni mungkin you can do at your own time lah. Tapi kita go through tengok dulu apa yang dia perlu. So basically dia akan bagi suggestion on the operating system. So let's say kita tengok yang Windows punya. Okay, so dia ada bagi system requirement lah untuk Windows 10. Lepas tu Flutter juga akan perlukan PowerShell and then Git. So dua ni kena install dulu lah. Tapi usually PowerShell dia dah built in dalam Windows. Okay, kena install Git. Okay, next is download zip file ni. Lepas tu pada download dalam PC, dan
kita sebab tadi kita kena install Git, so dan kita boleh guna Git clone Flutter git. Okay, lepas tu dia ada setting environment punya path ni. Okay, so lepas dah run environment punya path tu, okay, kita boleh buat checking sikit kat mana Flutter will start, and then kita boleh run Flutter Doctor. So nanti dia akan keluar something like this lah. Which is Android Studio, Android SDK belum install, and so on and so on. Okay, lepas tu dan dia ada ajar cara untuk install Android Studio and configure dekat dalam device. Okay, tapi the best part about Flutter is kita boleh guna, ada juga operating IDE untuk develop, and usually commonly orang akan buat dekat Android Studio, tapi ada juga orang guna Visual Studio Code. Okay, Visual Studio Code untuk code Flutter. So dia depends on preferences juga sebenarnya. Tetapi from my experience, guna dekat Visual Studio Code ni lagi best lah sebenarnya, yang guna dekat Visual Studio Code, sebab dia ada additional features. Mungkin kita boleh tunjuk, saya boleh tunjuk apa Visual Studio Code saya. Okay. Okay, so ini okay, so ini Visual Studio Code. So ya, dekat saya punya PC ni dah actually highly configured untuk Flutter punya environment. So mungkin kita boleh buat satu, tumpang satu folder. Kita buat create folder. So kalau tadi follow through, install zip, and then install git clone, lepas tu update